Hang be, hang hang besar nak jadi apa? Hang besar jadi apa? Hang, okay. Hang besar, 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 besar. Nak jadi apa? Hang besar nak jadi apa? Apa? Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Anda bersama-sama pada petang ini dalam rancangan UK. You Kedah. Alright. So, hari ini kita tak nak buang masa. Merupakan hari yang cukup penting untuk anak-anak kita nak berbicara tentang kadang-kadang macam mana Sometimes our kids kan, dia tak tahu dia nak jadi apa. No ambition, right? So, apabila no ambition ni, masalah sikit lah. Sebab apa? Sebab apabila dia nak, dia pergi ke sekolah, why? Kenapa dia pergi ke sekolah? No purpose. Betul tak? No purpose. Jadi, hari ni ialah ambition. Alright? Ambition ataupun kalau Kedah panggil cita-cita. Kalau Kelantan panggil apa, Teacher Lin? Cita-cita. Cita-cita. In Kedah, okay, dalam Kedah, Aiman, kita panggil hang besar nak jadi apa? Hang besar nak jadi apa? Hang maksudnya you, besar maksudnya when you... Grow up. What you want to be. Yes, when you grow up. Alright. Hang besar nak jadi apa? Okay. So, untuk pengetahuan hadirin hadirat, tuan-tuan dan perempuan, terutamanya ibu yang bersama kita pada hari ini, ya, cuba tanya anak kita. Cuba tanya anak kita, apakah cita-cita yang mereka nak jadi? Okay. What will they want to become once they grow up, dia jadi apa? Macam saya, okay. So, untuk pengetahuan Aimee dan juga Teacher Lim, saya waktu kecil-kecil dulu, primary school, I want to be a writer. I want to be a writer, tapi end up, I am a teacher. So, adalah sikit writer dengan teacher tu kan. Alright. So, how about Teacher Lin? Teacher Lin waktu kecil dulu jadi apa? Waktu kecil dulu, konon-konon nak jadi pilot. Pilot? Wow. Tapi bila sambung belajar, saya ambil actuary science. Okay. Lepas tu dekat Malaysia ni, macam bidang kerja yang more to actuary science tu tak ada sangat. Jadi saya ambil teaching mathematics. Okay, compared to UK, actuary science tu memang famous ke? Jadi dekat Malaysia ni yang relate tu dengan actuary science more to maths kan. Luckily I boleh jadi cikgu matematik dengan bahasa Inggeris. Cikgu juga. How about you, Aimee? Aimee macam mana waktu kecil dulu jadi ke apa ada? Pilot juga. Wah, oh, sama. So what happened? I buat you know, like college, army, Air Force cadet. Okay. Empat tahun, ada banyak ada lesson, my aeroplane. Okay. All my life, aeroplane. Wah, okay. Patu nak buat license. £60,000. Wah, £60,000 tu convert tu Malaysia. £350,000. Wah. Tak ada. How many years? Berapa tahun tu? Tak ada PT. No, tak ada PT bayar. Tak ada. Wah, okay. So now you are sebagai weblog kan? Okay, so mesti banyak PT juga, boleh lagi tak? Tak. Not buat business, not try buat business. We see. Okay. Balik Malaysia. Okay. InsyaAllah. Wah, tak sabarlah nak jumpa kat Malaysia nanti.
Okay, so Aiman, kalau kita tengok budak-budak lah ni dah, Amal yang kalau kita tanya, apa cita-citamu? Dia kata, entah. Tak tahu? Tahu lagi. So, apabila jadi macam tu dah, apabila jadi macam, maksudnya, apa dia nak pergi sekolah? Okay? Why they have to go to school with no purpose in their life? So, ada kekurangan lah kat situ dah. Jadi, kalau jadi daripada pengalaman Teacher Lin, kalau dah macam mana? Tanya budak-budak cita-cita dia, dia jawab ke apa? Kalau sekolah rendah lo ni, dia advance. Dia tahu dia nak jadi apa. Tapi majoritinya kalau boy nak jadi polis, nak jadi bomber, firefighter. Dia kena minat dengan lori, fire truck tu kan. Kalau boy lah, majoriti nak jadi. Kalau girl pula dekat sekolah rendah, primary school, dia nak jadi nurse. Mungkin zaman COVID ni ke, frontliner. Jadi dia tengok gambar nurse, jadi dia nak jadi nurse. Nak cocok orang. Okay? Nak cocok mesin orang. Okay, ha. Kalau sekolah menengah dah, for school Emek dan juga teacher team, banyak kita tanya lah, tahu cikgu nak jadi apa, entah, dia tak tahu. So kadang-kadang rasa sedih dah. Sedih sebab apa? Sebab dia dah 3-5. 3-5 ni dah SPM dah, tapi tak tahu nak jadi apa, kan? So jadi sikit-sikit rasa macam mana budak ni? Macam mana nak future dia, macam mana? Emel ada pengalaman ataupun nasihat sikit untuk untuk ajar macam ni? I think at the moment, how to say false ambition? Because Loni, IG, my TikTok, my Facebook, tengok orang ramai-ramai, oh ada banyak peti, ada comel rumah, comel kereta, blah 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 blah. But this not real. A lot not real. It's not genuine. This just very small people, amount of people. Yes. It's not good. It's not good to want to be like this. Yes. Saya ada pengalaman dah, Aiman. Teacher Lin. Ada seorang budak ni, dia sekolah menengah lah. Form 2, secondary school, 14 years old. 14 years old. Dia masuk e-sport. Okay, gila-gila lah main game ni, e-sport. So far from COVID, May until October, okay, dia kata dia dapat duit banyak. Tanya apa dapat? Dia kata dapatlah RM100. Jadi RM100, tapi RM100 kalau dia kata dia menang 5 kali. So dalam tempoh 5 bulan tu, dia dapat RM500. Jadi apa Aiman punya komen tengok? Sebab kalau dia nak betul-betul e-sport, just do for e-sport, tapi dari segi apa, hot future undertaking dia macam mana, Aiman? E-sport macam support Facebook, IG, boleh ada 1,000 orang. So boleh ambil duit. Sama main bola, 1,000 orang, so boleh professional player. Yeah, official player, but boleh try. It's good to try to, of course, try to. Not main bola, not buat suka e-sport, main e-sport, but do. Make your own path to do it. Macam kata peribahasa Malaysia gini deh. Yeah. Dengar guruh di langit, air di tempayan dicuruh doh. MEP doh. Baru guruh. Okay. Macam nak hujan tapi tak hujan lagi. Tapi air yang ada dah di rumah dalam bekas dia curuh doh. Dia tak standby. Dia rasa dia okay, dia ada dah, dia dapat dah. Rupa-rupanya false
Macam ambil yang tadi false ambition, okey. Kita tengok tak ada hujan. No, tak ada hujan. Jadi dia rugilah. Lonnie ada teknologi. Oh. Teknologi, oh laptop, telefon. Yeah. Ada banyak positif. Banyak positif. Boleh kerja online, boleh kerja online saja dari rumah. Boleh, boleh gaji banyak. Ada banyak positif tapi ada banyak negatif juga. Yes. Kena pilih lah tau. Kena pilih. Kita kena pandailah. Kalau Aiman, kalau katalah yang mendengar kita ni ada mother, parent, yeah. Okay. Kalau mungkin kalau macam-macam kita nak bagi nasihat, okay. Kalau betul-betul dia nak jadi apa, kan? Jadi katalah dia jadi doktor. Kita tanya betul-betul, kenapa jadi doktor? Jadi maksudnya kita dapat information, kenapa jadi doktor, dan kita guide dia. Okay, kita guide dia sebab apa? Sebab ramai orang nak jadi doktor, tapi kenapa jadi doktor? Kenapa nak jadi lawyer? Best. Tapi tak ada satu apa? Orang kata apa? Asas konkret untuk benda tu. Kan? Apa benda tu? Jadi apa ni macam Teacher Lin di sekolah rendah, okey. So kita tanya dia jadi bomber, nak jadi polis dah. Okey. Kalau IMA katalah IMA ada peluang nak bercakap dengan ibu bapa ni. Apa yang IMA boleh kongsikan tentang ambition untuk anak-anak? Apa nasihat untuk ibu lah tu, kalau Aiman boleh share? I think have many things I want to say. Banyak nak kata. I think one important thing lah for apa ni, mungkin untuk dipikirkan oleh ibu lah. But UK dan Malaysia tak tahu ada sama kedok dengan education. But dekat UK sini ada banyak apprenticeship. Boleh buat apprenticeship, belum ni buat apprenticeship. Dok sama pergi university. Tapi lo ni boleh pergi apprenticeship or pergi kerja dulu, study the same time dengan kerja. It's getting much better. You understand? Normal lah. Normal di sana, dia sambil belajar, sambil bekerja tau. Yeah. Get experience first. Betul tak? Yes. Experience. Yes. Experience. Okay. Maksudnya, experience tu macam contoh kalau kita nak jadi bomber, kita gain experience sebagai seorang bomber. Gitu. Yes, because for university dan college ada ramai orang ada good grade. They university dan college tengok extra what makes you different. Extracurricular. Extracurricular dan experience dan I try to. Tak apa. Sebab apa yang Aiman cakap tadi betul. Yang penting ibu bapa kena serius, kena tahu apa yang anak dia nak. Okay. Sebab apa kita cerita pasal masa depan dia. Dia future very valuable. Okay. Kalau kita tak cakna. Aiman tahu cakna. Tak cakna. Cana tu, Cana ambil tahu link. Apa? Kalau Kelate tak nak ini. Cana. Knowing something. Tahu ambil satu tahu. Benda. Ambil tahu, yes. Ambil tahu. Ambil tahu. Pasal anak punya future. Bukannya harap kat cikgu, kat teacher. Okey, tak apalah. Rataklah. Kita dah hantar pergi ke sekolah. Pada pernah lah cikgu tahu dia buat gapo, nak jadi apa. Itu yang berlaku
yang tak semua lah. Tapi betul. Jadi teacher Lin ada pengalaman itu tu? Pasal parents Tok Cik Ana ni, kejap deh. Alah, selur sikit. Pasal, sorry deh. Saya duduk kat hotel ni dengan family. Pasal kalau macam Tok Cik Ana ni, kalau saya tengok during COVID ni dah, masa PDPR ni. Ada budak kelas saya during PDPR tak masuk langsung IME. Padahal budak tu sangat talented. Kalau macam PDPC maksudnya saya mengajar bersemuka, okey, memang budak tu pandai. Tapi during PDPR dia tak masuk langsung. Saya tak dapat kesan dia. Bila saya telefon parents dia, macam-macam alasan. Jadinya kita rayak dah ke mak pak dia ni. Anak dia ni sangat bagus macamnya. Future dia tu memang cerah lah. Orang panggil memang dia akan berjaya kalau mak pak dia tu cakna ke anak-anak dia. Tapi mak pak dia tak cara. So di Malaysia kita baru buka sekolah 3 minggu. Tapi untuk tahap 2, saya ngajar tahap 2 baru masuk seminggu. Bila dia masuk seminggu ni, dia mari sekolah, memang dia lost. Dia tak tahu ke satu. Sebab kita ngajar dah during PDPR kan. Bila dia mari sekolah, dia lost. Sedangkan dia nak belajar, tapi mak ayah dia tak cakna. Macam pagi ni, macam malam ni saya bagi dah esok ada kelas pukul 8 pagi. Jadi mak ayah dia tu tak inform pun ke dia pukul 8 pagi. Kalau ada inform pun dia tak tolong kejut. Okay pun anak dia, maksud dia tak wake up lah, anak dia suruh bangun, suruh masuk kelas. Tak, dia tak cara anak dia buat kerja sekolah ke, tak buat kerja sekolah ke, dia tak kisah. Jadi benda tu memang bagi efek kepada murid itu, walaupun murid itu pandai. Maksudnya kalau mak ayah ni tak main ke perannya dalam anak-anak, especially budak primary ke, dia tak tahu ke satu, memang perlu ke sokongnya daripada ibu bapa untuk dia berjaya. Kalau budak sekolah menengah tu, lain pula cabar dia. Mungkin Cikgu Kasbi boleh explain lah kalau pasal sekolah rendah. Kalau pasal sekolah menengah, sekolah rendah tu, itulah saya punya kekangan. Yeah. Kalau menengah lagi cabar eh. Amir, kalau tanya Amir dah, adakah sebab COVID, everything change? Ya, yeah, betul. Because of COVID. Macam Amir boleh komen sikit. Apa yang sebelum COVID macam mana kehidupan, selepas COVID macam mana penerimaan orang, okay, pembelajaran terutamanya. Mungkin Amir ada dengan IG apa, tengok dia punya respon macam mana. Amir boleh share sikit dengan apa COVID, before COVID, before pandemic, okay, everybody out the job, okay, go to work, apa yang kerja, semua pergi have a normal life. But once the COVID come, okay, apabila COVID jadi cop up in the house, so it's a bit a psychology effect lah. So maybe apa, I tengok macam mana dari segi sebelum pandemic and after pandemic. Now is pandemic kan? Because the life of people is different already. Betul tak? Yeah. Different. Now, semua orang nak beli online. Okay, kalau dulu di kedai, okay. Now, the thing of cara dia fikir pun dah berbeza-beza dah. Itu satu cabaran untuk kita. Belum COVID, the distraction tak sama. Betul. Ada COVID, duduk rumah. Cakap dah minggu lepas, ingat. Not study, ada telefon, distraction, yeah. message to family. I think you can boleh ambil positif dari COVID, because I think some people belajar have learned how to deal. Maksudnya kita kena sesuaikan dengan keadaan. Okay? Something positively, something happen must be a reason. Betul tak, Amir?
Betul. Jadi terutama kepada ibu bapa, okey, pada hari ini kita alhamdulillah kita bincang tentang anak-anak kita. Apabila anak-anak kita ada, kita tanya dia, apakah cita-cita dia? Kalau tanya cita-cita dia, katalah dia jadi polis. Okay? So, don't stop there. Okay? Tanya, kenapa jadi polis? Apa best sangat jadi polis? Tanya, bagi kita rasa, bagi minat dengan, oh, kenapa anak aku jadi polis dah? Jadi, secara rasa, dia akan minatlah dengan kita, dia akan rapat dengan kita. Kita boleh guide dia lah. Alright, so rasanya masa begitu mencemburui kita. Alright, so rasanya kita dah sampai ke penghujung. Hari ini kita berbicara tentang ambition, cita-cita. Jadi pastikan anda share apakah cita-cita anak ya dalam hang besar nak jadi apa? Hang besar jadi apa? Hang, okay. Hang besar. Besar. Nak jadi apa? Hang besar nak jadi apa? Maksudnya apabila besar nanti, okay, you grow up, what you want to become. Nah itu. Wah, tahniah dah dapat dah. Alright, so jumpa lagi kepada semua. Saya Sir Kasbi bersama Teacher Lin dan kita ada IMAC Gadget Kelantan pada petang ini. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan dan kita jumpa lagi dalam rancangan IMAC. UK. You Kelantan. You Kedah. Bye.